Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala asyufil ahmi wa mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Anda bersama dengan saya Ustaz Muhammad Yusuf bin Mahmud Dari Bahagia Pusat Halal Jabatan Agama Islam Negeri Johor Dalam rancangan Bicara Halal di Radio Anur An Majlis Agama Islam Negeri Johor Tuan-tuan, para pendengar dan penonton dan penonton Allah sekalian Pada hari ini kita akan membincangkan tajuk Skim Produk Pharmaceutical Bersama Wakil Industri kalau anda nak tonton video yang sebelum ini boleh pergi ke semua platform media sosial Radio Anur iaitu Facebook, TikTok, Instagram dan juga Youtube di sana ada banyak video yang telah kita sediakan silalah tonton. Persertaian undangan yang saya nak perkenalkan adalah Puan Afiqah Filzah binti Osman Assalamualaikum Puan Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh Beliau merupakan asiatif halal merangkap mikrobiologis di syarikat Wen Kendra Senen dan Para penonton dan pendengar setia sekalian, siaran ini boleh didengarkan secara online di portal rasmi itu Radio Anur my .my, atau muat turun aplikasi Radio Garden, One Stop Radio dan Online Radio Box di Google, di Google Play Store dan App Store. Terkini, anda boleh muat turun aplikasi Radio Anur di Google Play Store sahaja. Bersua kembali dalam rancangan Bicara Halal di Radio Anur. An Kita nak berikan tumpuan penuh kepada Puan Afiqah. Boleh Puan kongsikan latar belakang berkenaan dengan syarikat Wenkendra Senang Bahad ni dan juga sejarahnya memohon halal. Sejak bila sampai lah sekarang ni. Silakan. Okey baik. terlebih dahulu saya ingin mengucapkan terima kasih kepada Radio Anur An kerana sudi menjemput syarikat Wenkendra Senang Sebagai uh, personality dalam rancangan uh, bicara halal pada hari ini lah. Hmm. Okay, uh, saya kongsikan ser serba sedikit yeah. latar belakang uh, syarikat Winkend dan juga um, sejarah uh, bagaimana ia memohon sijalal lah. Hmm. Okay, uh, syarikat Winkend Drugs sendirian berhad ini hmm. uh, telah beroperasi uh, selama 80 tahun lebih 80 tahun. Hmm. Nah. Dan uh, Mula beroperasi pada tahun 1937 okay, Sebagai uh, peniagaan keluarga uh -huh. Dan uh, produk yang terkenal Adalah air cap kaki Tiga oh. ataupun orang dulu-dulu Panggil air cap adat kan Ia oh, ha. adalah produk utama Yang um, memberi rawatan uh, panas dalam mm. ha, ataupun uh, demam ke mm. ha, biasa uh, diberikan kepada budak kecil yeah. kan yeah. Ha. budak kecil orang tua semua guna yeah. ha, untuk rawatan panas dalam dan juga demam lah ok, uh, lebih di, uh, 80 tahun pengalaman ini Wenken telah berkembang Uh, daripada pengeluar kecil kepada uh, pengeluar pharmaceutical yang lebih kukuh mm -hmm. uh, yang mengeluarkan pelbagai produk uh, tradisional perawatan uh, semula jadi dan juga pharmaceutical modern okay. dan uh, sebahagian pada komitmen ini maka syarikat kami komited uh, committed untuk uh, apply mengapply ataupun uh, memohon sijil pengesahan halal Malaysia mm. sejak daripada tahun 2005. Ya betul. Mac daripada tahun 25 tu bermulanya sejarah halal. Tapi kalau sebelum tu dah sampai 80 tahun dah. Produk tu tadi yang dikatakan tadi antaranya air cap kaki tiga lah ataupun air cap badak lah. Biasanya orang kalau dah makan yang boleh buat panas badan makan durian macam itulah. Baik, mungkin banyak lagi kan produk-produk yang dihasilkan oleh syarikat kan. Jadi kalau boleh puan Afiqah ceritakan. Uh, apa jenis lagi produk yang lain jenama dia nama dia kegunaan dia dan paling penting mungkin oh, kalau orang nak carilah kan dah dah mungkin dah tonton yang puan Afiqah cerita ni, kat mana nak cari ni ha silakan okay. uh, selain daripada air syap kaki tiga yang ha. merupakan produk utama uh, syarikat hmm. when yeah. uh, kami juga ada menghasilkan pelbagai produk seperti krim antiseptik uh, balsam oh. ubat batuk tapi uh, oh, ada bawa, boleh tunjuk? Okay, ini ada ah. kami ada juga bawa ah. <laughs> sedikit okay. ah. sampel lah, sampel uh, ubat ubatan. Ah -ah. Okay, ini adalah uh, ubat kurap tul nafid. Ah. Okay, kegunaannya, Sama -sama. Ha, betul. Ini adalah cream. Okay. okay, kegunaannya adalah untuk uh, merawat jangkitan kulat, termasuk kurap kulat air pada kaki. Uh, ni lah biasa yang yang oh, uh, biasa, uh, jangkitan jangkitan kulit. Uh -huh. Cari, cari yang ni lah. Eh. Ya yeah, betul. Okay, yang kedua pula adalah uh, semburan mu, uh, mulut herba cap kaki 3 hmm. ataupun Trilex Herbal Mouth Spray. Ini untuk apa? Menyegarkan dan menyucikan uh, mulut lah. ha. Hmm. Uh. Jadi kalau lepas makan ke atau ada mulut sakit ke macam mana guna dia sebenarnya maksudnya? Dia ya, tak kisahlah untuk apa? Untuk menyegarkan. disegarkan ha. mulut lah eh. Wow, confident cakap dengan orang tu. Ha. confident. Okey, yang ketiga ni adalah uh, balsam lah. Balsam untuk uh, disapu pada hmm. apa bahagian badan-badan uh, yang sakit lah. Sendi-sendi oh. yang sakit macam tu. Ha. Uh. -lema, yang sakit urat benda. ke apa, uh, oh, boleh pakai. Dia, dia macam memanaskan ke ataupun? Ada, ada, apa. dia ada tiga jenis. Ada yang hmm. biasa, uh, apa, uh, mild lah. Mild punya kepanasan dia okay. dan juga yang terlebih panas ha oh, ah, paling kuatlah dia punya kepanasan dia, dia ah betul betul yeah. <laughs> okey uh, semua produk-produk ni uh, di biasa kita boleh dapatkan di mana-mana kedai yeah. uh, seperti farmasi, kedai hmm. runcit tu pun semua ada ah oh, uh, merata, merata boleh jumpa kedai apa um, macam Guardian, hmm. uh, Watson, semua ada lah. Hmm, uh, di stesen minyak pun ada juga. <laughs> uh, biasa di stesen minyak kita ada air penyucub badan lah. Yalah, hmm -mm. so. Kadang orang dah jalan jauh dah penat, dah panas, hmm. lah. nak sejukkan tu carilah lah. Uh, syarikat pada when can draw ha. ni ha. Baik, bagus tu. Harga pun rasanya taklah begitu mahal kan? Ha. Kalau nak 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 beli tu memang sesuai dengan pengguna lah. Uh, jadi harga tu mampu beli. Uh, okay, baik. Uh, jadi kita dah tahu dah lebih, lebih kurang latar belakang berkenaan dengan syarikat, berkenaan dengan produk. Jadi saya nak, mungkin nak lebih uh, mendalam lah berkenaan dengan skim pharmaceutical tu sendiri lah. Eh. Apa sebenarnya cabaran bagi syarikat Wenkendra ni sebagai pemegang sijil halal skim apa pharmaceutical ni nak kekalkan dia ataupun dulu nak dapatkan dia ni apa cabaran dia sebenarnya? Ha, silakan. Biasalah uh, mesti akan ada banyak cabaran yeah. untuk uh, sampai ke tahap ini. Mm -hmm. Okey, uh, pelbagai cabaran yang syarikat uh, terpaksa hadapinya adalah salah satunya adalah pemilihan bahan mentah yang disahkan halal. Mm -hmm. Okey, uh, kebanyakan bahan mentah yang di, dibeli yeah. se, apa, semestinya hendaklah mempunyai sijil halal. Yeah. Jadi kalau tak ada sijil halal Uh, kita tak boleh nak beli daripada uh, pengeluar tu lah. Yeah. Ha. Okey, yang kedua adalah pencegahan pencemaran silang. Hmm. Okey, ataupun kita biasa panggil cross contamination lah. Yeah. Okey, uh, maksudnya bahan mentah tu tak boleh diletak dengan bahan yang tidak halal atau yeah. haram Jadi uh, kalau uh, terjadi situasi begitu, hmm. kita uh, agak nilah merunsingkanlah merunsingkan lah. Jadi memang Semestinya memang tak boleh kena asingkan bahan yang halal dengan bahan yang tidak halal. Awesome. Okey, yang ketiga adalah kawalan uh, dalam penggunaan bahan bantu proses. Okey, hmm. contohnya uh, pelinci mesin dan ejen uh, pembersih hendaklah halal juga lah. Yeah. Hendaklah halal. Uh, macam uh, pelinci tu, dia mesti apa tak boleh daripada sumber uh, haiwan. Yeah. Beras juga tidak boleh daripada sumber haiwan. Ya. Yeah. Okay. Seterusnya adalah keperluan dokumentasi dan audit halal. Uh, proses penghilangan memerlukan dokumentasi yang lengkap dan kemas berter, uh, uh, kini berterusan. Uh, Syarikat kini menjalankan audit halal dalaman yang berkala uh, setiap tahun uh, adalah set, uh, sekali setahun kita buat audit halal dalaman. Okey, seterusnya uh, cabaran yang lain adalah latihan dan juga kesedaran pekerja. Di syarikat kami memang akan diadakan latihan dan juga kempen kesedaran halal untuk diberikan ilmu-ilmu terkini yeah. tentang halal kepada pekerja dan juga ahli halal dalaman itu sendiri. Yeah. Okey, seterusnya adalah perubahan peraturan dan keperluan halal. Okey, piawaian halal sentiasa dikemaskinilah uh, oleh pihak berkuasa syarikat Syarikat kita ni sepatutnya uh, perlu mengikuti lah semua apa semua peraturan-peraturan dan juga piawaian halal yang apa terkini dengan uh, uh, agak sejajar lah dengan apa garis panduan terbaru lah. Oh. Ha. Jadi kita nampak banyak sebenarnya cabaran-cabaran yang syarikat kena hadapi lah eh, untuk kekalkan ataupun ikut piawaian halal ni. Hmm. Tapi saya percaya syarikat boleh berjaya lah eh, untuk ikut lah sentiasa -se -se bersama dengan perubahan-perubahan itulah tak adalah tertinggal lah, eh? mm -hmm. bila yalah kadang MPFP HM domestik 2020 pun itu yang terkini yang sebelum tu ada 2024 2014 kan mm -hmm. benda berubah kan ha, jadi kita ikutlah sama-sama eh. jadi uh, soalan saya lah mestilah nak mohon halal ni nak dia akan berurusan dengan jatuh agama Islam negeri Johor kan betul tak jadi apa yang kita nak tahu juga lah apa sebenarnya yang Jabatan Agama Islam Negeri Johor menerusi bahagian usaha halal ni tetapkan yang syarikat kena usaha untuk ikut terpati supaya barulah dapat sijil halal untuk pharmaceutical ni. Okey, ee kriteria uh, utama uh. yang telah ditetapkan oleh JAKIM uh. pada uh, ee skim farmaseutikal ni, yang pertama adalah bahan mentah yang halal. Hmm. Memang sudah semestinya lah memang yeah, kena yeah, halal. Yeah. <laughs> tak boleh yang haram. Nah. Uh, jadi semua bahan yang digunakan mestilah halal dan tidak meragukan. Okey. Okay. Yang kedua pula adalah proses pengilangan yang bersih dan halal. Kilang hmm. uh, mesti mematuhi GMP ataupun good manufacturing Practice lah. Uh, dan memastikan tiada uh, pencemaran dengan apa bahan yang tidak halal hmm. ataupun haram. Okey, yang ketiga adalah sistem jaminan halal. Okey, syarikat uh, sebab syarikat kami adalah syarikat sederhana. Uh, jadi diperlukan untuk mempunyai sistem uh, jaminan halal inilah ataupun dipanggil hadscan. Ah has dan apa bahan yang uh, digunakan dalam pembangunan produk baharu atau sumber alternatif uh, bahan mentah juga mestilah memenuhi keperluan halal. Segarang pertukaran hendaklah memenuhi keperluan halal. Hmm. Hmm. Okay, seterusnya kriteria, ut uh, kriteria utama ialah audit dan juga pemantauan. Pihak berkuasa akan uh, menjalankan pemeriksaan dan penilaian berkala untuk memastikan pematuhan halal serta dipenuhilah. Yeah. Okey, begitu juga dengan jawatankuasa halal dalaman. Jawatankuasa halal dalaman uh, ada juga membuat uh, audit halal dalaman hmm. secara berkala. Hmm. Okey, yang seterusnya adalah latihan yang berterusan. Okey, setiap uh, ahli ahli jawatankuasa halal dalaman. Ah uh, dia perlu mengikuti uh, Kursus-kursus seperti kursus kompetensi yeah. halal dan juga halal-exec perlu me me menjalani kursus uh, halal eksekutif yeah. punya training lah. Ha. Dan apa, um, uh, pekerja dan uh, kakitangan kilang juga akan menganjurkan uh, Minggu Kesedaran Halal setiap tahun untuk memberikan maklumat-maklumat uh, terkini tentang halal. Hmm. Jadi uh, dengan langkah-langkah yang diambil ini uh, kita boleh memastikan produk farmaseutikal yang dihasilkan adalah mengikut piawaian halal hmm. yang sekaligus mengekalkan kepercayaan pengguna dan juga uh, pasaran pasaranlah. Okey oh, okay. hmm. baik macam tu. Jadi saya nampak apa kriteria yang ditetapkan oleh Jabatan Agama Negeri Johor dan yang telah dipatuhilah eh, oleh pihak syarikat tu sebenarnya termata untuk capai halalan tajiban, itu sebenarnya, supaya produk tu halal dan juga berkualiti baguslah, elok pakai jadi sihat, pakai jadi bagus, macam lah kan jadi tadi yang pasal berkenaan bahan mentah tadi, bahan mentah sebenarnya banyak daripada dalam negara ataupun banyak daripada luar negara sebenarnya kalau nak dapat sebenarnya. ada juga uh, daripada luar negara biasanya daripada China oh, uh, China oh. dia memang agak susah sikit untuk mendapatkan CJ halal oh, jadi okay. uh, kena select betul-betul lah ha, supplier yang mempunyai isi halal Memang nak ada isi jalan halal lah Oh ok baik tu satu piawai yang ketat tu di, di, amalkan dalam syarikat lah Baik tuan-tuan perempuan para pendengar dan penonton mati Allah sekalian Kita akan berehat seketika insya Allah kita akan sambung lagi nanti Tajuk perbincangan iaitu skim produk pharmaceutical bersama wakil industri pada minggu hadapan Sekian saja daripada saya. Assalamualaikum ورحمه الله وبركاته